Senyum seindah surya yang membawa cahaya. Hai, saya Fatin Nadirah binti Abdul Rahim dari SMK Sungai Bayur, Selamah, Perak. Saya ialah seorang pelajar tingkatan 2. Impian saya ialah untuk menjadi seorang pengacara. Saya suka tampil di hadapan orang ramai dan berbicara. Hobi saya ialah untuk menonton rancangan American Got Talent. Kenapa saya suka tengok rancangan tu? Sebab saya teruja bila saya dapat tengok macam-macam bakat yang luar biasa yang dapat ditunjukkan oleh para peserta. Dan apa yang lebih menarik, saya suka tengok telatah pengacara kegemaran saya, Terry Crews. Beliau ialah seorang pengacara yang hebat yang selalu dapat memeriahkan suasana dengan idea spontannya yang menarik. Saya harap saya dapat menjadi pengacara yang hebat seperti beliau suatu hari nanti atau lebih baik. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.